Perjalanan 2 minggu di Itali kami bermula di Bandar Venice. Dari Fiumicino Airport Rome, kami menaiki kereta api laju ke Venice. Jarak 500 km ke destinasi tak rasa lama langsung dengan kereta api yang bergerak selaju 300 km sejam. Perjalanan ke Venice hanya memakan masa selama 5 jam saja. Pada episod vlog kali ini, aku akan cerita sikit apa yang kami lakukan di Venice ni. Dan kenapa bagi aku, Venice ni wajib dilawati. Paling kurang pun sekali dalam seumur hidup. Venice ni sebenarnya adalah gabungan lebih daripada 100 pulau-pulau kecil yang dibentuk menjadi sebuah bandar dan terletak di dalam teluk yang tertutup di Laut Adriatik. Fakta menarik tentang Venice, setahun sekali akan terjadinya banjir disebabkan paras air Laut Adriatik yang naik. Fenomena ini dipanggil aqua alta dan selalunya terjadi pada musim luruh dan sejuk. Okay, sekarang kita tengah naik Vaporetto. Vaporetto ni juga dipanggil sebenarnya water bus dalam bahasa Italy. So senang lah kalau nak travel dekat area Venice ni tak ada kereta. So kereta tak boleh. So dia kena commute by water bus ataupun water taxi. Dekat Venice ni memang tak ada jalan raya. Yang ada hanyalah terusan-terusan yang menghubungkan antara pulau-pulau kecil ni. Biasanya penduduk Venice akan commute dengan menggunakan bot persendirian ataupun Vaporetto. Sekarang kita tengah cari jalan nak pergi makan, nak pergi dinner. First day in Venice. Bila tiba di Venice dah pukul 4 petang. Kami pun dah kepenatan daripada perjalanan yang memakan hampir separuh hari. Jadi kami pilih untuk jalan-jalan je tanpa lokasi spesifik dan makan malam sebelum pulang ke Airbnb untuk berehat. Walking the streets of Venice. Hari kedua di Venice, kami ke Piazza San Marco ataupun lebih dikenali juga sebagai St. Mark Square. Kami melalui lorong-lorong sempit untuk ke jalan utama kerana Airbnb kami terletak sedikit dalam dan berada di kawasan penduduk lokal. Di sepanjang jalan terdapat banyak kedai retail yang branded. Ada juga kedai kopi yang hipster, tapi kami pilih untuk terus sarapan di Piazza San Marco. Kami juga melalui jambatan kecil yang menjadi penghubung di antara pulau-pulau kecil dekat Venice ni, sambil tengok penduduk Venice memulakan hari mereka. Sampai je di Piazza San Marco, kami terus ke Cafe Florian. Cafe ni berumur lebih 300 tahun dan merupakan antara cafe yang tertua di dunia. Where are you from, sir? From Malaysia. First time in Venice? Yeah, first time in Italy actually. The holiday. Yeah, holidays. Right. Yeah, thank you very much. They're very nice. Sambil melayan espresso, kami dijamu dengan live performance yang epic ni.
Tiba-tiba ada sing-along session pula. Aku tak pasti ni lagu apa, tapi semua lokal pakat nyanyi sekali. Memang sporting diorang ni. Los corazones. Vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. De la sierra morena, cielito lindo, vienen bajando. Lepas sing-along session, kami menaiki feri selama 1 jam untuk ke Burano Island. Ia sebuah pulau kecil yang terpisah dari Venice, tapi masih berada di dalam Venetian Lagoon. Sebenarnya, pada masa dulu, diorang cat rumah dengan warna yang terang supaya nelayan-nelayan ni dapat cari jalan pulang ke rumah ketika mana berlakunya kabut tebal di tengah-tengah lautan. Percayalah, kalau korang datang sini, memang rasa semua spot nak ambil gambar. Padahal tempat ni memang rumah-rumah penduduk kat sini. Jadi janganlah terlalu buat bising, walaupun memang tempat ni dibuka untuk pelancongan. So here we have the spaghetti with clams. Okay. Local small clams of the lagoon. Okay. And then here are the marvelous sea bream with some local veggies. Okay, thank you. It's not a Venetian dish, right? It's local. It's Burano. Burano. Oh, it's a Burano dish. Burano, Okay, yes. okay. Thank you, brother. Come and visit. Seafood kat sini memang manis gila sebab diorang pakai seafood segar. Yang ni kami makan spaghetti frutti di mare dan juga grilled sea bream, ataupun boleh kata siakap lah. Lepas pulang ke main island, kami makan light dinner. Seafood goreng tepung je sebelum balik ke Airbnb untuk berehat. Sibuk. Nak kacau tu. Pak. Pada hari terakhir di Venice, kami bangun awal pagi untuk ke Rialto Bridge untuk melihat pemandangan di Grand Canal. Kita dapat lihat trafik bot dan feri di Grand Canal ni sambil tengok matahari terbit. Kalau pergi waktu tengah hari, turis memang penuh. Jangan haraplah korang nak enjoy view macam ni. So bangun awal pagi. Bagi aku, Venice ni amat menarik dan memang sebuah bandar yang amat romantis. Jadi kalau ada rezeki lebih, datanglah ke Venice ni sebelum ianya ditenggelami buat selama-lamanya.